bukan uh, good student. Senang cerita kalau zaman dulu anak uh, mak apa tak suka dia. Nakal selalu ponting sekolah apa semua. Tapi dia satu handal tuan. Assalamualaikum. Episod ke 13800. <laughs> Tapi dia satu handal tuan. Kalau orang nak nak bagi kat motosikal laju pergi rumah bawah rumah dia. Hmm. Ha. So uh, dia dah level engineer tu. Ah uh, betul. Tapi orang uh, Mak dia marah lah, Bising lah apa semua dekat kan Sampai one, one day kan Dia dapat Dia dapat kira, Dia dapat Periterafan lah, Bila dia dipanggil Jadi komen untuk Ni Spring, spring test ah. ha, Tapi tu seorang lah Kita nampak ah, So supposedly Zaman sekarang kan Sebenarnya benda tu uh, Dia menyeluruh sebenarnya Ah Betul As long orang tu Dia adalah ahli dalam bidang ah. dia Kita wajar hormati dia Betul kita tak boleh pilih lah contoh hmm. kita dah tahu dah doktor hmm. lawyer hmm. accountant ni kita dah tahu dah ni hmm. dah memang banyak tahun dah kita hmm. tahu hmm. cuma kita nak generasi yang baru ni yang skillful people hmm. yang dalam bidang macam ni dia pun kita angkat sama-sama kita kita give the same respect kat dia orang juga hmm. even content creator pun hmm. betul kan? contoh yang buat live hmm. presenter hmm. kalau dulu presenter live ni dalam Mainstream media mm -hmm. Yang kita nampak kat dalam mm -hmm. Berita Ataupun mm -hmm. Rancangan dalam television mm -hmm. Sekarang ni Industri penyiaran ni mm -hmm. Dia dah Transform Pergi media sosial mm -hmm. So untuk dia orang yang buat live Dia adalah presenter Live presenter mm -hmm. Walaupun dia tak ada Belajar mass comm mm -hmm. Tapi dia belajar Along the way tu Dia tengok oh, Kat mana ah, dia banyak ya, dia, dia belajar ah. Dia tengok based on pun skillful people betul betul skillful people dulu kan dulu okey dulu kalau siapa for example okey main bola contohnya kan hmm. for example sebenarnya kita tengok ramai je orang-orang jadi -orang dari kampung mungkin yang ada skill juga tapi hmm. dia tak ada exposure sebab okey yang ada kelab-kelab apa semua biasanya dekat bandar-bandar besar kan sebab benda tu bisnes betul tak kampung nak bisnes apa main dekat dalam, dalam kampung semua kan so sekarang ni bagi saya two skill very important lah yang mungkin kena bagi expose satu yang pasal selling skill tu at least expose dia lah kalau tak tak okay nanti uh, tak boleh buat kan so selling skill dengan video editing skill so kalau dia pandai main bola dia boleh expose dia kat market so that apa uh, nama yang apa nama scout-scout ni scouting, scouting boleh, ha? boleh, jumpa dia Okay. sama dia macam backing motor ah, ha, sama yang macam backing motor tak tuan tahu tak ramai je yang duduk-duk kampung tu bagi Blok motosikal tu Dia boleh buat cantik lagi Daripada dia orang belajar Cuma kan? kita kena ex Expose ah. kat dia orang ah. ni How to sell yourself Yes betul Video editing skill Dia dah macam Microsoft Word lah hmm. Lepas tu yang Selling skill sama ke Nak convince orang Nak buat live apa semua Tu bagi saya Skill lah Dulu ah, Betul, betul. betul. Lain satu, Yang tu kita kena faham hmm. Zaman hari ni hmm. Kalau tuan tengok hmm. Ramai orang hmm. yang Kalau kita tengok Ish macam dia boleh naik hmm. ha? Dia dingin hmm. So sebenarnya dia ada satu pemahaman bahawa kalau dia tak cerita apa kemampuan dia mm -mm. tak ada siapa tahu betul uh, so dia, bila dia hanya kebolehannya hanya boleh cerita ramai je orang mungkin lagi handal daripada mm -mm. atau sama mm -mm. tapi orang tu pilih untuk tidak expose mm -mm. atau banyak sebab lah betul jadi sebab siapa yang tak nak expose diri dia is okay it's okay je, okay je. Ha, betul. tapi siapa yang rasa kalau aku tell the world kan bagi tahu dunia mm -mm. make some noise Mungkin aku dapat banyak peluang macam oh, tu. Even dalam industri sekarang tuan, memang cari player-player, eh player pula, employee-employee uh, yang handal di media sosial. Ah, hmm. Sebab kita tahu, uh, as a business owner, apa yang uh, selain daripada kita nak kena buat sales, Cashflow, another thing is recruitment. Hmm. So this, oh, ramai yang sebab saya tengok saya ada baca-baca komen mereka, oh kau mentang-mentang dia ni famous, senang dapat kerja. Betul, memang betul pun. Sebab dia boleh bagi, dia boleh create brand, dia boleh tolong brand untuk company tu juga. Yeah. Ha, macam tu. So dia panggil, tu nama dia modal insan. Eh? Hmm. Dia punya nilai dia, ha. dia dia meningkat. Disebabkan dia ada extra skill. Hmm. Betul. And okay One of the thing tuan Okay saya Ni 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 Jujur saya cakap lah Biasanya Ramai Employee-employee Sebab saya ramai member-member Yang uh, professional lah Cakap oh Nanti kau kerja teruk-teruk Nanti kau kena Being replaced juga uh, Being replaced uh, ini So ni, buat ni, apa kerja-kerja teruk ni, sangat ni, kan So ni yang, uh. Memang kau uh, Memang senang kena replace lah Sebab biasa uh, hmm. So kalau dia ada extra value Okay boleh editing skill Boleh uh, Boleh bu uh, Boleh Boleh Expose kat media sosial kan Confirm-confirm Dia unreplaceable Ir irre Irreplaceable hmm. Memang ni dia Nak buang dia pun tak leh. Jadi ha. sebenarnya Itu adalah satu Pendirian Seorang yang average lah Betul Sebenarnya bila kita jadi No place for average lah Betul saya setuju tuan hmm. Kena adapt dengan Keadaan semasa Betul Kalau kita tengok sekarang okay, ni Okay lagi satu saya oh. ada pendapat lah Mungkin ni exposure Untuk yang masih muda kan Kadang-kadang ramai orang Rasa Sepatutnya Dia nak Naik pangkat ni Sebab kerja lama hmm. ha, Ini standard punya Pemikiran lah hmm. Ni dalam cerita hmm. pasal kerjaya Sebab bagi saya Saya pernah jadi pekerja Saya hmm. pernah jadi majikan hmm. Bagi saya Seseorang tu Kalau dia rasa dia nak dapat peluang lebih Benda yang pertama dia kena buat lah Naikkan nilai diri dia Itu skill dia tu Contoh apa pun kerja dia Dekat tempat mana pun dia kerja dia kena always ada skill baru yang memberi manfaat kepada majikan dia hmm. dan orang sekeliling supaya dia jadi orang bernilai. Sampai tahap dia tak payah minta demand gaji. Gaji dia dinaikkan. Bagi saya macam tu. Oh, so maksudnya ada satu benda tuan kena masukkan. Ha. Jangan jangan tunjuk handa sangat. Oh. Nanti bos akan pilih hang kau semua kerja betul, nanti. Betul betul betul. Ma memang kena masukkan kan ha. tu. Sebab supposedly saya yakin apa pasti tuan. Okey, saya rasa yang tu sesuai <laughs> diamalkan untuk orang average. Okey, hmm. sebab kita kena tahu dalam dunia ni ada banyak macam, macam jenis manusia. Hmm. Pertama, manusia yang settle for less. Hmm. Yang cita-cita dia lah untuk jadi biasa. Tak salah pun. Ah, ha, betul. Untuk orang macam ni, soroklah kau punya kebolehan. Hmm. Kan, jangan buat lebih-lebih apa nanti bos suruh kau duduk tepi. Untuk orang yang bukan nak jadi macam biasa-biasa ni, hmm. kau kor korang always nak jadi seseorang yang luar biasa dalam apa saja lapangan kau buat. Hmm. Show up, tunjukkan kau punya skill. Hmm buat benda-benda outstanding supaya kau dapat banyak peluang. Saya punya pendirian saya macam tu. Tuan tuan ada macam uh, tips tak? Lah. Contoh kalau budak ni dia ada skill, dia nak show up macam mana? Dia nak get a chance untuk show tu. Kalau dalam tu tempat kerja dia? Yes, betul. Kadang-kadang dia tak ada dia tak tahu macam mana nak buat. Okay. Dia ada skill macam juri tengok okey. Oh ni silap ni. Okay, okey, saya saya saya, okay, saya saya belajar tu benda. Mm. Saya ada seorang kawan mm. yang kerja kat overseas. So dia cerita kat saya Dekat UK Tempat dia pernah kerja mm -hmm. Kawasan tempat kerja dia tu Selalunya orang yang Daripada negara India mm -hmm. in, Ini bidang profesional lah mm -hmm. Selalu akan Akan dapat Tempat Dekat top post Sebab geng-geng yang Daripada India ni mm -hmm. Dia ada satu work ethic dia Setiap kali dia buat sesuatu mm -hmm. Dia akan Promote Oh dia promote Report. tapi masyarakat kita mm -hmm. rasa tu macam riak betul uh, sebenarnya kalau kita tak kalau kita tak cerita mm -hmm. macam mana orang nak acknowledge uh, so mm -hmm. kita kena faham ni belagak dengan kita nak... Bagi orang sedar apa yang kita mm. buat tu... It's a very different thing... Mm. Contoh eh... Okay... Katakanlah kita berjaya buat sesuatu... Kita pun promo... Katakanlah dalam grup WhatsApp... Mm -mm. Okay... Saya dah buat benda ni bla bla... Supaya mm. semua orang akan mudah... Untuk bla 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 bla... Mm -mm. Jadi orang tengok... Uish... Di Austin, dia austen dengar report aku... Sebab dia buat benda ni... Mm -mm. So kalau dia buat... Dia mm -mm. Uh, ini Ini... Ini yang isu dia hmm. Sebenarnya dia asalnya Sifat tu Ada dalam diri dia hmm. Sebagai seorang manusia Tanpa kerjaya ya. Eh. hmm. Contoh kalau dia beli kereta Orang dah tahu dah beli kereta Bila dia tanya Eh kereta baru ke Dia akan cakap ah, Biasa je okay. ha, So selalunya ni The same attitude Dia akan bring untuk ke, Kat tempat kerja dia hmm. Kalau nak buat apa eh, Sosok lah Tak apalah orang tak tahu okay, Kalau dia okay Tak apa hmm. Cuma jangan komplain okay, well. Isu dia untuk orang macam ni Esok bila dia tak dapat peluang apa-apa Dia komplain Ah, ni lah kaya kau orang atas apa -apa. Ha. Tapi kan dia dah, pilih macam tu mm -hmm. Untuk macam sesenyap Behind the shadow mm -hmm. ha. Jangan komplain Isu dia jangan komplain ha. Cuma kebanyakan yang kalau kita tengok Based on soalan yang kita dapat mm -hmm. Orang kita jumpa Selalu orang macam ni yang komplain ah, ha. ha. Orang yang yang dah pilih macam tu Lepas tu komplain Mungkin, mungkin okay, biasanya Seseorang tu dia akan buat sesuatu benda based on environment ni kan. Hmm. Tu rasa apa environment punca dia punya root dia yang yang mungkin kita boleh dalam masukkan. Society, dalam society. Ya, yes, dalam boleh masukkan. Ah uh, selalu dalam masyarakat ni ni kipas dengan hisap. Okey. Ah uh, faham tak? Faham. Kipas istilah kalau contoh orang tu buat <laughs> bagus ah uh, isap lebih ah uh. oh, saya so membesar macam tu tuan. Heeh. Uh -huh. Saya so membesar macam tu. Saya contoh saya main bola ah. Uh -huh. Saya training extra. Uh -huh. So geng-geng yang tak training extra ni ah uh, isap lebih ah. Uh. Ah uh, faham uh -huh. tak? Jadi semua orang kena tahu je ni mm, -mm. Bila kita ada strong character mm -mm. Kita kena ada skill Don't give a fuck okay. Uh, skill tu kena ada okay, betul. Don't give a fuck Sebab at the end of the day <laughs> Ketika apa-apa jadi kat hidup kita mm -mm. Dia tak peduli pun uh, So kena ada The art Not give a fuck okay. Don't. Persetankan orang lain Orang-orang yang negatif apa nah, lah, ni nah, saya ni saya lah nah, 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 nah. eh, sebab saya orang macam tu orang yang dia dia tak nak buat uh. dia halang orang lain buat uh -huh. sebenarnya macam ni kalau kau tak nak buat kau jangan buat Dah lah tapi jangan mm. halang orang lain nak buat mm. itu itu pembawaan kita sebenarnya cuma kecenderungan dalam kita punya society ni dia tak nak buat bila orang lain buat dia marah orang lain buat <laughs> itu isu dia biarlah orang lain Seperti mana orang kita okay, tu mm. orang yang buat sesuatu luar biasa mm dia tak pernah pun marah yang orang biasa-biasa ni. Mm -hmm. Tapi yang biasa-biasa ni dia selalu marah orang ni jadi luar biasa. Mm -hmm. Kenapa macam tu? Cuba kita hidup dalam keadaan harmoni. Macam saya, saya saya kata lah saya usahawan. Bila saya cakap kat luar sana, saya tak bukan tak ada pun ajak semua orang berhenti kerja je. Mm -hmm. Kan saya punya message, apa-apa yang kau buat dalam hidup, make sure the best one. Itu yang kita nak capai. Mm -hmm. Efficiency tu. Mm -hmm. Contohlah kau sebab saya tak tahulah kalau orang ada experience ke tak Bila kita jumpa orang buat kerja lebih kurang ni mm -hmm. Hidup kita pun susah huh. Contohlah saya pernah Bayar tol mm -hmm. apa benda kan yang dia, teng dia tengah main game ke apa benda entah mm -hmm. Kita pula ada perkara berlaku sikit Tiba-tiba tinggi suara Faham tak mak? Kan itu kerja dia mm -hmm. ha, macam itulah Tentu, Bayang kalau orang tua dia ada work ethic mm -hmm. Saya rasa work ethic ni memang kerja mak bapa kena ajar huh. Daripada rumah kena ajar. Kau kalau kerja, mm -mm. begini, begini, begini. Mm -mm. Kau akan ada ketua, kau akan ada bos, kau akan ada kawan-kawan. Begini cara bawa diri. Itu mak bapak kena ajar. Macam saya, mak bapak saya ajar, bila kerja, jaga tempat kerja tu, tu rice bowl. Mm -mm. Tu periuk nasi kau. Macam tu kan. Mm -mm. Saya, saya tak pernah bila saya kerja ada rasa macam, oh kayakan bos mm -mm. apa benda. Saya tak pernah ada rasa macam tu langsung. So kalau orang tu asyik rasa kayakan orang lah apa benda, macam mana? dia ada victim mindset tu. Mm -hmm. Dia rasa dia mangsa. Okey, tengok macam simple eh. Mm -hmm. Kalau dia dia tak tak ubah mindset dia, sekarang ni dia kerja, dia rasa bos dia yang tak okey. Mm -hmm. Bos dia yang menzalimi dia. Mm -hmm. Kalau dia kahwin, ha, tahu bayang apa jadi? Confirm dia akan rasa pasangan dia yang salah. Mm -hmm. Dia akan membawa di seluruh penjuru hidup dia dia bring the same attitude. Kadang-kadang orang tu tak pasang. Faham? Uh, so Azrael ni nasihat dia sebab parents lah? uh, so sebab parents ni penting kan? Dia yang membentuk anak tu. Uh, betul. So pada akar dia, parents kena function lah. Function? Tak function memang jijik uh, yeah. anak tu. Betul. Uh. So, adakah Azrael rasa sekarang ni, kalau kita tengok, Azrael gen Gen, gen Saya... Gen Z, Z eh? Yeah? Dia yeah, last, last, last ah, first, yeah. first Gen Z First Gen Z, uh, yeah. first batch eh yeah. yeah. So Azrael rasa dalam geng Gen Z ni Azrael rasa bila Azrael tengok kawan-kawan yang lain Ataupun society Adakah Azrael rasa diorang ni Kepincangan berlaku hari ni Antara Impak utama dia datang daripada parents uh, 90% dia betul lah Parents tu mungkin Dia sebab Mungkin sebab parents tu Dia terlalu lama Keluar bekerja Dan tak ada masa untuk anak dia So dia tak ada masa untuk ajar lah Benda-benda macam ni And then pegangan agama pun kurang hmm. So dia menambahkan lah Benda kepincangan ni lah semua Okay aa. Maksudnya kerja Banyak kerja? Okay banyak kerja tu saya tu Tuan ah, <laughs> Dia dah dia cross dia <laughs> Dia banyak kerja ni maksud dia Pasti kerja tapi tak menaikkan value Dia tak nampak pun aa, hasil dia uh, Macam like parents tu tadi? Ah, parents tu tadi dia banyak kerja tapi tak nampak kaya pun lah senang cakap okay. ha, Macam tu Dia tak ada vision yang Okay aku buat ni untuk lima tahun Family aku akan jadi better lah ha, Macam tu Dia just kerja je hmm. Balik rumah tak kira anak apa semua oh. Balik tidur So tak function satu family dalam rumah tu Okay ha, macam tu Ini banyak berlaku eh Banyak berlaku Semua buat hal masing-masing yes. kan And then Yelah balik rumah jiran tak betul gua apa semua Balik penat tidur oh. So macam tak harmoni satu kawasan tu Kira macam satu taman tu Ha, dia besarlah benda ni dia melibatkan semua oranglah. Jadi itu itulah bagi saya kenapa tau. Hmm. Okay, saya nampak macam ni. Bila satu orang lelaki setiap kali perubahan fasa dalam hidup dia dia kena belajar benda baru. Contoh eh katalah sekarang Azrai single eh esok bila kahwin okay, dia kena belajar macam mana jadi suami. Okay, kita cuba kalau kita buat statistik berapa ramai belajar. Kita boleh kira lah Majoritinya akan apa tau Dia akan lalui je lah Dia akan pakai pengalaman dia masa jadi orang bujang lah Sedangkan dia ada face baru Jadi suami Jajan jadi, jadi suami Kat kawan nak belajar Sama kalau dia perempuan Bila dia isteri Dia kena belajar Macam mana menjadi isteri Dia tak boleh pakai pengalaman dia Ketika dia bujang okay, Next face Bila jadi ayah Atau jadi ibu Bagaimanakah menjadi ayah So maksudnya setiap phase hidup ni Mesti kena belajar benda baru Kena cari lah sebab kita Zaman sekarang ni terlalu banyak Ramai je orang sharing bab -bab parenting hmm, hmm. Kena belajar lah Macam mana berkomunikasi Lagi satu oh. lagi satu. Saya tak tahulah Macam mana apa punca dia hmm. Semakin ramai orang yang jenis diam ni Sebab okay. apa? Lauk apa? Tak, ha? saya yakin dah pasti tau okay. <laughs> ni, ni base, base. Tak, okay, sebab hmm. apa tau? Bila dia diam Okay bila Okay untuk sampaikan message ni dia kena ada skill. Betul saya setuju. Yaitu communication skill. Yes. Apabila dia tak ada skill menyampaikan message kepada ahli keluarga dia. So message tu tak contoh dia tak ada skill eh. No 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 macam tu. Jadi budak tu akan berasa macam memberontak faham tak? Saya tu nak beritahu tahu je. Ah so betul tu bercakap dengan budak zaman sekarang macam ni nahu dia. Heeh. Ha. Macam nak bagi impak yang positif mm. sebab ada orang yang pakar-pakar communication ni. Uh -huh. Dia dah buat research. Betul. Generasi Gen Z ni macam mana cara cakap dengan uh -huh. dia? Uh -huh. Ketika bila bercakap dengan uh -huh. dia, orang, bila nak bagi lesson nak berapa ramai yang belajar? Betul setuju. Sebab saya nampak ni tuan, dulu saya kan saya last Gen, Gen Y kan. Uh. Saya last Gen Y. Bila saya nampak junior saya tuan dulu masa saya belajar, saya tak reti nak nak Google Google. Tapi junior saya Setahun je hmm. dah pandai benda, benda tu hmm. Nak cari pasir, question apa semua So internet ni kita tahu Dia expose juga dengan satu benda which is Psikologi Kalau dulu kita tak pernah nampak Orang, Kita nampak Dr. Fadila Asmadi je Dekat TV, TV3 tu <laughs> pun kita tak tengok kan. Sekarang ni ada ada yang Berada-berada pada berada, berada Twitter yang cerita pasal psikologi Which is good knowledge lah hmm. Tapi knowledge yang mungkin Tak di guide Uh. Ah, so dia misinterpret dengan ni, dengan dengan knowledge psikologi tu, jadikan benda tu bukan as a weapon untuk dia attack untuk go further tapi hmm. jadikan wep, psikologi tu weapon untuk defend defend yes. Dia oh takkan kau tak tahu aku ni kan ada benda ni uh. ah. Kau, kan, aku, aku kan introvert yes. Ah, kenapa kau buat macam ni kat aku kau kena faham lah uh, ah. salah sal faham ah, ha, salah faham ada sedikit salah faham lah hmm. Ah, kemungkinan Sebenarnya kita nak dapat maklumat tu hmm. Untuk menjadikan diri kita A better person Ya, yes, betul Bukan ke, semakin ke belakang ha. Tuan bayangkan eh Okay Saya uh, Okay Not one Keluar masa saya Form 5 Which is 2011 macam tu So 2012 tu dah lain lah Okay budak ni dah start evolve Dengan benda-benda media sosial Apa semua Masa dia start 2012 hmm. Tapi parents Expose Betul-betul dengan internet Bila PKP tuan Aduh ah, Jauh gap dia Jauh-jauh jauh. jauh, jauh ah, so jauh. macam mana parents tu Nak ajar pasal internet Yes Itu-itu-itu saya cakap ah. Parents ni Dia kena paling laju ah. Daripada anak dia Betul Contoh itu Sahabat kita tu Tuan Said Imran Dia cerita pasal anak dia hmm. ah. Netflix Betul Dia ni orang lama hmm. Usah <laughs> Okay Zaman itu dia tau dia ni orang yang usah ha. Umur dia 40 lebih lah mm -mm. Okay. Jadi Dia mm -mm. dia langgan Netflix mm -mm. Azrai Anak-anak okay. dia ni mm -mm. Generasi Budak-budak yang mm -mm. remaja lah mm -mm. So Anak-anak dia ni Tengok cerita Dekat Netflix Sebab dia ingat mm -mm. Bila dia langgan dekat, Pakai dekat TV mm -mm. Yang dekat hall So dia boleh monitor ha. Rupanya Netflix ni Dia boleh log in dekat phone Betul dia. So yang Tuan Syed Imran ni yang, yang usang ni tadi mm -hmm. Dia tak tahu Betul So rupanya Anak dia tu Dah tengok benda-benda Yang tak sepatutnya ha Untuk umur dia orang tengok mm -hmm. Jadi dia baru tahu Lepas tu dia baru Dia jumpa anak dia Dia dah beritahu Okay ni tak boleh Tak boleh, tak boleh. Uh, So itu contoh lah uh Contoh -huh. kenapa Parents mm -hmm. Kena Laju juga Sebab mm -hmm. dia akan Dia kena dapat Maklumat tu dulu mm -hmm. Sebab next Bila anak dia datang Sub dia tahu dulu Betul uh, itu nama okay, Kalau dulu hmm. Orang dulu dia betul tau hmm. Aku makan garam dulu Sekarang hmm. lain Anak dia makan garam dulu hmm. Itu bahaya Zaman Baya. teknologi ni Laju Garam tu hmm. Anak dulu hmm. Ayah jangan eh <laughs> Saya garam dah rasa dulu Ayah belum lagi <laughs> uh, Gau kepala ayah hmm. dia Satu lagi tuan okay, ni benda-benda yang Bila tuan cerita pasal Yang 18 tahun ke atas kan Sekarang ni tuan Dia ada transitioning Okay dulu Tengok TV3 Kena potong tuan Ha. Sekarang ni dah ada dekat contoh media sosial kan ada orang macam gelagap-gelagap apa semua tu kan kita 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 buat kategori S soft, soft punya pawn soft phone ha. hmm. ha. so dia transitioning so maksudnya soft phone dia pergi kita tengok hmm. phone sebab tu ramai sekarang gelagap oh dia jambatan dia yes so golongan-golongan muda ni dia macam uh, ramai sekarang ni memang ikut kalau ikut uh, statistik memang ramai ada phone addiction lah hmm. okey dah ha. tu tuan cakap slow Ha? Huh? Mood <laughs> mood mood kan. Tapi mood Oh okey okey. edition eh. edition tu eh? Edition. one, one of the thing. Sebab saya tengok ramai contoh macam ada beberapa. So apa bahaya dia pon edition ni sebenarnya? So kita tahu kalau kita, kita tengok based That's on segi science Lagi tu. segi saya dulu kita belajar psikologi kan. Sekarang ni kita belajar satu benda lagi pasal benda-benda hormon apa semua kan. Mm. So dari sain, dari science sudut science Okey, first sekali porn ni dia create efek panggil overstimulation. Ha, sebenarnya ni berlaku over Overstimulation tak. kepala takut ke apa? Eh uh, bukan. Dia macam otak dia. Oh, otak. Otak dia jadi terlalu laju untuk uh, stimulate satu benda. Maksudnya sebenarnya. Dia over. Tak? yes, over. Dia, maksudnya bahasa mudah faham, otak tu terlebih guna. Ah uh, Yes, betul. Kepada tempat yang tak sepatutnya. Uh, betul. Impak dia? Impak dia dia jadi. Cepat letih. Uh, cepat letih satu tuan. Dia jadi tak fokus. Ah. Uh. Ha, sebab tu kalau tengok sekarang ni Tu satu yang benda kita scroll-scroll pun -scroll satu gak Dia create benda sama lah Sebab tu at the end of the day Aduh Tak tahu nak buat apa dengan hidup aku Sebab apa Satu dia tak boleh fikir Second dia delay the task okay. Task priority dia kita tahu Kalau delay the priority Confirm dia akan akan rasa stress hmm. Second otak dia dah banyak sangat masuk information-information hmm. Jadi overstimulate Dia tak boleh fokus Mana aku nak buat dulu ah. Ha, uh. Macam tu, tu Tu bahaya pasal overstimulation Boleh berlaku Dekat tengok porn Second thing pasal scrolling Media sosial Yes betul Sebab tu sangat susah Untuk nak get the attention sekarang oh. Kat media sosial like, Maksudnya Paling bahaya TikTok lah uh. Sebab TikTok punya paling laju Yes betul Scrolling Pertama tu kalau live comment laju uh -huh. Belah tu kalau FYP pun Laju Laju pram, betul pram, pram. Sebab tu Even Orang-orang yang Nak sampaikan Even kita punya tip pun Buat research tu kan Macam mana nak stop kan Kita nak bagi tahu Benda bagus lah. Orang nak stop pun tak nampak Okay Nak hook pun dah tak boleh uh, Hook orang nak Nak hook pun kena Beberapa layer dengan transition dia kena masuk teks apa semua macam-macam pacing -macam hmm. sekarang. So benda ni pun educative educator kena ada exposure ah, juga. Ya, Sebab kena tu kena penting benda-benda contoh contoh apa-apa yang kita tengah rancang sekarang ni kan pasal macam mana nak dominate the apa nama TikTok apa semua. Even bukan orang nak menjual je. Educator pun perlu kena faham. Belajar. Yes uh, betul. Dia bukan sampaikan maklumat. Ha. Uh -uh. Okay. Sebab so, tu ramai orang cakap kan. Macam mana benda-benda uh, content yang berunsur gelak-gelak trend ni cepat naik? Kenapa education tak? Sebenarnya benda itu based on alg algorithm je. Mm. Sebab um, trend tu tahu lah benda itu memang ikut wave kan ikut ikut wave tu. Educator pula tiga tips untuk ni. Ha uh, uh, dia tak dia tak, tak follow. Tak follow. Dia tak dia tak jive dengan uh. entertainment new line. Ah. Uh. At least kena, so, kena lawan lah Kena lawan lah. Nak, nak tak nak tu memang uh, Sebab tu contoh lah saya tengok mm -mm. Yang ustaz-ustaznya video tu Dia dah jadi lebih function mm, -mm. Contoh dia akan Gambar video ustaz tu terapung ha? Lepas tu ada fun form Lepas tu belakang ada jam gegar ha. Ha. <laughs> ah, ha? Dia lain sikit Tuan-tuan Apabila ha. tiba tuan-tuan Ada Apa ni ya Dia lain sikit lah Dulu kan duduk yang tu ha, yang, Betul nak kena masuk uh, background sound, nak kena uh. masuk effect apa semua Yang tu memang kena expose lagi lah sebab kita kurang Sebab S tu pentingnya orang-orang sebenarnya ramai je dia, dia rasa Okay bila aku belajar pasal uh, cinematografi So aku kena kerja dekat tempat yang memerlukan si skill sinematografi hmm. So dengan ada wujudnya TikTok sekarang Sepatutnya dia boleh expose benda tu as internal uh, Benda yang boleh tolong educate, educator ke Okay hmm. macam mana nak buat suspense kena guna muzik ni macam mana nak buat ni ni? Ah kena ikut. Eh tapi berbalik kepada yang tadi tu, hmm. maksudnya orang tu bila dia over dia jadi ketagih ya lah, tuan. Ketagih satu gak tuan. Okey, sebab Contoh orang kata kan, mm -mm. ketagih tengok mm -mm. video lucah. Okey. Ketagih ni means dia kalau tak tengok tu tak boleh. Dia seti, dia rasa okay. nak tengok otak dia nak nak ha. nak. Jadi maksudnya kalau dia scroll pun sama lah Sama Cuma, saya pernah jumpa orang. Betul. Ketika saya cakap dengan dia, mm -mm. tangan dia scroll tak? Ha. Dia automatik Ah, dia auto tanpa ha. dia, dia, sebenarnya tak tengok pun. Mm -hmm. Kejap dia angkat, kejap dia angkat. Ah, dia, dia, jadi jenis tu. Dia, dia dua benda tuan. Satu muscle memory sebab dah biasa. Hmm. Ha. Tabiat, tabiat. tabiat Yes, muscle ah. memory. Second sebab dopamine. So dopamine ni adalah uh, hormon yang buat kita rasa happy. Hmm. So bila kita let's say kalau kita macam tu cakap ya, kau. Cakap sebenarnya sangat powerful je, tu bila tu cakap ya, pasal Why should I? Why tu is question tu ah. Hmm. So bila question kita akan rasa perik otak kita tau. Oh. So kita nak dopamine, nak dopamine. Lepas tu ambil phone scroll. Ah. Okey. Lepas tu makan benda manis. Contoh tu one of tu zaman dulu sekarang ni senang. Tengok phone, oh tengok scroll je ah. Hmm. Tak letak letak. Lepas tu fikir balik stress. Tengok lagi. Ah. tu sebenarnya benda standard berlaku okay, tu sekarang uh, Maksudnya okay, Saya rasa yang dia, dia orang macam ni Jual hmm. sekarang Azrai hmm. Buat sales di hmm. kan? Hmm. Saya rasa diorang ni dalam kategori produktif. Mm. Maksudnya, adakah sekarang ni, dunia kerjaya hari ni mm. telah diserang oleh masalah tak produktif, disebabkan overstimulate. Mm. Okay, bila dia banyak consume content tu, so sepatutnya dia buat kerja. Mm. So dia tangguh kerja tu. Maksudnya, adakah ramai orang semakin bertangguh kerja lah. Uh -huh. Jadi maksudnya akan banyak benda makin lambat lah sebenarnya. Hmm. Mm, betul. Okay. Cerita pasal tu kan. Okay. Sebenarnya kita tak boleh nak bagi tahu yang okay tak okay. Tapi ada data hmm. yang mengatakan work from home, ia punya productivity turun. So betul lah kan. Uh, so ada data. Kita okay. tak bagi tahu betul atau salah. Tapi ada data yang menyokong. Yang research pasal work from home tu yeah, kan. Ya betul. Lebih tak produktif. Sebab apa? Sebab budak tu boleh. Uh, tak semua orang. Sebab tu yang tuan cakap pasal uh, sistem tadi. Sistem tu memang kena ada untuk orang yang jadual tu kena ada untuk orang yang tak reti nak jaluakan diri dia. Sebab hmm. tu Kalau ya, kita sekolah tu OBM oh, buku lima semua kan. Ada orang dia tak boleh ikut jadual tu. Ah ha, macam tu. Hmm. Just kena tengok kesesuaian orang betul. Tu, orang. Ada orang dia boleh produktifnya tu, ada mm -mm. orang tak. Mm -mm. Okay. Jadi kalau kita tengok maksudnya kelajuan teknologi ni dia datang dengan impak dia lah. Betul. Dia datang impak positif, ada negatif. Lah. Impak negatif Bagi saya tuan kan di, di, Kalau orang tu defend Habis Dia kena attack For example Orang cakap oh, Nanti AI ada ni Habila job apa, -apa semua hmm. Okay Graphic designer Sepatutnya AI akan tolong lagi Untuk produktif lagi kan? Hmm. Kalau dulu AI Dia kena buat uh, dia, dia, kena fikir Dan buat Dia kena ada skill buat kan Okay sekarang ni Dia fikir Dia letak kat prompt Terus hasilkan uh, Orang yang standar tak boleh buat sebab Dia orang dah ada executor Yes betul Dia ada executor AI betul. ni lah executor Executor betul, kan. betul. Kita lah thinker mm -mm. Even kalau nak guna AI mm. Untuk ambil gambar tu Kita set Apa Aperture apa nama Aperture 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 ah, Prom-prom mana tu uh -huh. semua So kita yang kena monitor dia betul. Lepas tu dia execute je lah So bagi saya Orang cakap tu did, Yang average ni Threaten tuan Tuan bayangkan kan, jump cut sekarang dah ada AI yang boleh potong kan hmm. ha, So orang yang kalau It dulu editing. Yes, kalau orang tu just jump cut je Habis lah Dulu nak buat subtitle Kena ada designer uh, Design kan untuk brand kan Subtitle ni jenis, -jenis animation ni macam ni, animation dia macam ni Sekarang ni subtitle tu dah ada cap cut hmm. Dah ada template Bayangkan hmm. AI dah boleh tolong potong Dah boleh tolong buat subtitle semua dah boleh Even sekarang tuan uh, ni, uh, Malaysia belum Belum praktikal lagi lah Kalau dekat uh, Barat kan Kan English kan Kita boleh ambil video di YouTube yang panjang Kita letak dalam satu software ni Kita tulis interest siapa Topik dia nak Dia boleh, boleh cut jadi short hmm. Tuan bayangkan So maksudnya yang Kerja dia buat short video marketing Habis Okay lagi satu Korang rasa Kat Malaysia ni Vibe Teknologi ni dengan rakyat Malaysia agak-agak sejajar ke ataupun minoriti je yang follow the teknologi ni ataupun ramai tertinggal. Bagi saya ramai tertinggal. Internet, teknologi semua. Bagi saya ramai tertinggal, still traditional. Oh, apa punca dia? Bagi saya um, mungkin saya tak tahu lah, asalannya apa tapi sebabkan stagnan tu. Macam kau cakap dia pasal nak belajar ilmu baru tu powerful tau. Kau tengok uh. macam standard tau. Nak belajar macam Tak nak belajar benda baru Ah, ha, Benda baru Sebab benda, Tuan bayangkan Always learn new thing kan eh. Tuan bayangkan Internet tu Shopee dulu dah lama ada tuan Tapi dia orang baru learn Nak buat benda tu Bila zaman PKP tu Tu sebab desperate Sebab tak boleh keluar hmm. kan? Baru dia orang learn pasal Shopee Apa semua so, Dan saya rasa Penggunaan apps ni pun ramai orang kat Malaysia ni tak explore eh. Betul Saya bagi contoh uh -huh. lah. Untuk suri rumah kan hmm -hmm. Saya rasa tak ramai wanita yang tahu. Katakanlah dia nak ambil Grab. Mm -mm. Tapi dia dia ada orang, ada ada perempuan takut tau mm -mm, Betul. Tahu kan? Mm -mm. Ada ada perempuan takut. Ataupun dia nak hantar anak dia, ada orang takut. Sebab bukan semua lelaki boleh balik rumah hantar. Mm -mm. Betul tak? Dan bukan semua orang boleh drive. Mm -mm. Saya rasa, saya rasa tak ramai orang tahu bahawa ada apps untuk driver wanita saja Tuan tahu. Tak tahu. Ha ada. Ha. Pink driver. Oh, tak tahu tuan. Ya, dia Apps tu, semua driver dia adalah wanita sahaja. Oh, Saya rasa ramai orang tak tahu. Contoh betul? lepas tu, kalau contoh kita nak ambil barang kat sini, hantar kat sana, semua orang tahu, lala move, hmm -mm. grab kan? Hmm -mm. Ada lagi satu, go get. Ah betul. Kan? Hmm. Tak, tak ramai yang tahu saya rasa. Hmm -mm. Jadi sebenarnya, kehidupan hari ni, easy lah sebenarnya. Hmm -mm. Jadi kita, tujuan dia supaya kita boleh fokus kat banyak benda. Hmm -mm. Jadi bila orang masih... Fokus dekat in a traditional way. Mm -hmm. Dan hidup ni makin laju, tu dia tak boleh cope pun. Betul. Ha. Uh. Dia tak ada transitioning, guys. Tak ada. Impact dia adalah impact paling besar kat apa tahu? Income. Hmm. Hmm. Faham tak? Faham, Contoh betul. eh. Bagi saya kalau, kalau zaman saya dulu, nak tambah income ni tuan, mm -hmm. tak ada cara lain melainkan kena-kena kedegat. Kena kena mm -hmm. Dulu. Mm -hmm. Tapi hari ni, dengan ada teknologi, kalau orang tu kerja makan gaji, nak tambah income kalau dia belajar how to make money online mm -mm. walaupun dia tengah kerja dia boleh make money betul saya setuju contoh macam badrul kan dia make money in ha. USD ha, betul buat job betul buat design tak ha. apa orang tahu betul kenapa pun tak tahu uh, mungkin tugas apa-apa uh... yang <laughs> dia orang bincang dekat dalam tak Ok, itulah saya kadang-kadang saya tengok kan Tahu-tahu <laughs> apa yang sibuk dia orang bincang dekat <laughs> dalam video podcast mm -hmm. pasal ni kehidupan Rumah tangga orang Betul saya setuju Okay Shit <laughs> <laughs> Buat apa kau Astaghfirullahalazim Sebab tu kita kadang-kadang Kita Kadang orang suruh saya jemput lah orang hmm. ni hmm. Macam orang lain buat hmm. tu lah hmm. Sebenarnya kita, Saya tak tahu lah orang lain hmm. Kalau nak fikir pasal konten Pasal view Best lah uh -huh. Cuma beza kita semua ni Gang kita dengan orang lain Kita ada tanggungjawab sosial Okay hmm. Kalau Sebab ada orang dia fokusnya memang untuk make money Contohlah Food, food industry hari mm -hmm. ni Dia punya keutamannya memang profit je dia. Mm -hmm. dia tak berulit pun lepas orang makan jadi apa Conventional understanding ha, mm -hmm. lah Jadi Kita nak jadi macam tu Betul Kita nak at least Kita adalah tanggungjawab sosial Apa-apa mm -hmm. kita buat Apa-apa kita share ni mm -hmm. Apa impact dekat orang lain mm -hmm. Lepas kau cerita pasal hidup rumah tangga orang lain Apa jadi kat hidup orang lain Setuju Faham tak Jadi orang masih terperosok dalam drama tu mm Hmm Batu makan hari Drain energy buat hmm. apa sebenarnya tuan tu cakap pasal kalau nak tengok media sosial search tu sangat powerful ah kan? jangan mingle tu sangat Di, powerful ini skill dia lah untuk hmm. kau orang aku tu punya lelaki lah kan hmm. semua orang kalau bapak kau tak pernah ajar hmm. saya, saya bagi tahulah tujuan mendidik <laughs> media sosial ni cara untuk kau selamat hmm. kau nak cari maklumat kau pergi mana-mana Facebook ke TikTok ke hmm. dekat search tu kau tekan hmm. apa yang kau nak tahu betul yang nak tahu tu tak payah tahu pasal hidup orang lah buat apa ha hmm. Bom, betul. Betul ke dia ni ah, tak payah? Betul. Contoh macam how to make money online. Hmm -mm. Ah search yang tu je. Hmm -mm. Kau jangan buka lepas tu kau pergi scroll. Ah itu yang kuda yang mana? Kuda yang mana? <laughs> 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 Algoritme betul. Algoritme, tuan. Algoritma. Sebab saya saya yakin okay, apa? Algoritma ni dia robot betul? Betul. Dia dibangunkan. Ha. Okay sebenarnya latest one kan Pak. Media sosial ni dia adalah <laughs> multi billion punya industri. Betul memang kau ni ha. data paling power dalam dunia mm -hmm. ni sekarang media sosial yang pegang. Mm -hmm. Dan cuba fikir logik. Dia orang nak bina algoritma tu, ingat dia hire all the engineer ni sikit-sikit <laughs> ke? Dia orang spend millions of millions of dollar. Mm -hmm. untuk dapatkan algoritma mm -hmm. tu. So dia faham psikologi otak manusia mm -hmm. ni sebab tujuan dia nak retail manusia mm -hmm. supaya boleh bidas iklan, mm -hmm. make money. Jadi kalau manusia yang standard standardnya tengok scroll lah jadi lauk lah korang. Betul. Dia akan memang keluar benda samanya. Hmm. Sebab tuan bayangkan eh? first sekali zaman internet. Lepas tu zaman media sosial. Hmm. Sekarang ni zaman uh, zaman ni lah yang boleh scroll. Maksudnya dah matang tuan. Algoritm tu dah, dah matang hmm. lah. Matang. So sebenarnya tujuan uh, algoritm ni sama. Dia mimik perbuatan manusia. Hmm. So kalau orang tu suka benda ni dia akan bagi benda ni. Hmm. So apa yang lebih kurang dengan dia? Hmm. so memang dia dia mimik eh, dia hmm. dia bagi apa yang kita nak. Yeah. So kalau kita main scroll scroll kan memang jam. Dulu YouTube dia tulis lah related ha. videos. Yes. Sekarang dah tak boleh related dah. <laughs> Letak je ya, pam. Ah, ingat tak? Bang kau ingat tak zaman uh -huh. YouTube dulu dia tulis kan dia lagi tak ada. Lah. Ada pun kalau kita Saya rasa tak ada dah. Kre untuk kreator ada benda tu. Uh, dulu dulu-dulu dia dulu, related videos. Mm -hmm. Nak bagi tahu okey, mungkin video ni mungkin uh, kau suka. Saya uh. tak tulis lah Apa yang video kau tu yang keluar tu kemungkinan besar kau suka. Ah uh, betul. Err uh, so lagi gitu mm -hmm. terbosok dalam tu. Wish. Mm -hmm. Dia sebenarnya tak perlu banyak pun. Tiga search je dah uh, dah, dah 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 filtering baliklah kita punya FYP tu sebenarnya. Mm. Kalau kita, let's say kita okey, macam mana nak buat bookkeeping untuk family let's say mm. kan. Mm. Macam mana nak ni? Dah tiga benda search tu dah dah okey baliklah sebenarnya kita punya algorithm. Tu kita boleh set up kita punya algorithm. Yes, betul. Daripada search. Ha uh -huh. Sebab benda-benda yang alah berapa je benda-benda yang betul-betul viral -betul yang pergi sampai jauh kan. Maksudnya kalau like baru 100, eh, 1000 tapi dah keluar yang joget, kita memang tengok benda joget tu maksudnya Tapi saya saya rasa kan kenapa tahu macam parents yang kalau Gen Z punya parents, kebanyakannya umur dia apa lebih kurang? 40-an. 45 eh 50 lebih. Umur apa? Lebih kurang 50 lebih. Uh, so untuk parents yang umur macam ni mm -hmm. Untuk dia yang expose ke, dengan internet tu Mungkin kat Be situ Sebenarnya kepincangan dia Betul Kan Jadi uh -huh. dia tak boleh nak Jadi dia nak laju Kecuali orang tu dalam bidang profesional. Betul Biasanya kalau Saya setuju tuan uh, Biasanya so kalau yang update dengan uh, Update dengan phone apa semua Mesti macam gelongan-gelongan cikgu Lecturers Dia uh, professional mm -hmm. Dia update dengan saya teknologi Saya rasa Kepincangan ni dia akan start okay Okay mm -hmm. Start daripada generasi kita ni lah mm, Betul Sebab selalu gen macam saya gen Z Contoh macam gen Y <laughs> macam tuan Dia dah start the exposure Bila mm. tuan ada anak nanti mm. Tuan dah faham dulu dia mm. Makan garam tu dia akan kembali balik uh. Kalau kita tengok Generasi yang gen Z hari ni mm. Makan garam tu dah berubah mm. Anak dia dah start makan garam dulu mm. So bila next generasi-generasi generasi macam tuan gen Y ni mm. So tuan dah start makan garam dulu mm. Haa uh dia akan kembali okey balik. Hmm. Sama macam konsep kerjaya. Hmm. Bagi saya, bila tengok ramai budak-budak hmm. tak masuk belajar, hmm. saya predik 5 tahun akan datang, ataupun 10 tahun, sebenarnya kita sedang stabilkan dunia kerjaya. Hmm. Kan, bila sebelum ni lambat kan? Hmm. Dia sama macam duit. Lah. Uh -huh. Bila duit ter terlalu banyak print hmm. untuk stabilkan balik, hmm. dia kena inflation. Naikkan OPR, hmm. interest rate, hmm. supaya stabil balik. Tapi ada impak dia lah. Betul. Impak dia akan berlaku juga Dia ada pros and cons yeah. Usulnya. Sebenarnya dia adalah fasa Untuk menstabilkan balik hidup putaran alam sebenarnya. Setuju dan sebab sebenarnya benda ni dah berlaku dulu tu kan. Uh. Zaman ah sebenarnya cycle dia dulu okey ek, uh, ekonomi contoh agraria kan. Uh. Nak pergi ke industri masuk mesin uh. kan. Benda ni dah berlaku dulu. Transitioning uh. sama je. Yeah. Daripada industri Maksud sekarang. masa tu ramai je yang lost the job. Ya, yes, sebetul sama je. Dah start masuk mesin ramai je yang buat adalah yang kena terbias. Uh. Contoh uh -huh. macam zaman nilah Kodak. Ah uh. kan, uh, betul. Man, yes. Betul. Tuan tahu dulu tu kan. Itu adalah contoh on the company. Sekarang ha. ni kita cerita tentang sejagat. Ha, ha betul. Sebab dulu contoh macam kalkulatorlah kan. Mm. Sekarang ni kita ada latest ChatGPT betul tak? Mm. Cekgu marah ni nanti boleh tiru. Mm. Dulu cikgu pun marah gak. Kalkulator tu sampai buat gerakan. Uh. Tak suka tak suka guna kalkulatorlah guna gak. Kan? Yeah. Maksudnya tu saya cakap ni tak boleh defend, kena attack. Yes. Guna je benda tu untuk produce more. Lagi satu kita masyarakat kita ni, kita susah nak move on betul nak adapt betul, tu, betul, tu susah tu uh, kan move on and adapt tu <laughs> susah kita masih perjuangan dia adalah untuk menurunkan harga bendi <laughs> kan sebab <laughs> kalau kita fikir logik <laughs> lah uh, kalau harga bendi turun pun mm -mm. tak banyak impak berlaku dalam hidup mm -mm. bila kita terima hakikat lagi satu ok bab ni bab mm -mm. duit kertas mm -mm. inflasi ni mm -mm. berapa ramai yang catna betul, sebenarnya betul bab-bab banking pun semua kan uh. Uh, contohnya uh, sebab kalau kau kata ya untuk mm -mm. orang biasa hmm -mm. Tuan rasa dia nak faham ke pasal unjuran <laughs> apa ni? Exponential Eks apa semua. wide, <laughs> batu ada ada gerak-gerak. <laughs> Kalau gini pakai ekonomi bagi <laughs> pergi bidas dekat TV1 pun yang berjuling betul, di kan? mata betul, dia. Betul betul. Kan kita kena explain kat ha. <laughs> dia orang ni in a simple way. Contoh hmm. macam ni kepada yang tengok hari ni. Hmm. Duit yang kita guna ni duit hmm. kertas. Dia tidak ada nilai dia sendiri. Hmm. Okay so dia dia akan diprint masuk dalam market. Hmm. So bila duit ni dia akan banyak dalam market kesan dia adalah dia akan jadi oversupply mm -hmm. iaitu nilai dia akan susut mm -hmm. untuk kembalikan ada nilai balik mm -hmm. so bank semua akan main peranan sebab sebab apa sebab majoriti manusia ada kena mengenang bank mm -hmm. faham Majoriti manusia ada kena menghenang mm -hmm. bank hutang dengan bank jadi bank akan naikkan interest rate mm -hmm. okey opr dan sebagainya mm -hmm. kesan dia adalah cost of living meningkat mm -hmm kos hidup, harga barang, semua akan meningkat. Mm -hmm. Okay. Itu impact dia. Okay. Itu itu sebab print kan. Okay. Bayangkan kalau tak print. Ada orang cakap tak payah print. Kalau print, <laughs> lagi tengok. Lagi tengok. tak print lagi teruk. Lagi teruk. Apa jadi kalau tak print? Tak bergerak ekonomi lah. Ha. Kan? Sebab uh, ekonomi, kita tahu ekonomi ni based on benda yang kurang. Kita nak pergi bergerak kan. Hmm. Bergerak ke arah benda yang kurang kan. Uh, sebab tu saya sangat uh, support kan bila tuan dekat uh, Walter College buat pasal benda-benda digital kan. Sebab kalau... Ni just info je lah kan Even bank-bank ni pun Dia nak invest Sebab berlaku PKP tu Dia takut nak invest Sebab tu benda-benda yang So tangible ni uh, Dia orang tak invest So Lepas pada tu Dia orang start invest Benda-benda digital Sebab tu siapa yang tak Go for digital Memang dia akan left out lah Tu je saya kata saya, saya ada satu pala siapa, okay. If you are not online You are not in the game Dulu kita orang ingat Berniaga je uh -huh. Bagi saya Semua orang lah Betul saya setuju Sebab tak, tak nak Internet adalah Salah satu Alat komunikasi mm -hmm. Yang mustahak untuk zaman ni mm -hmm. Kalau zaman dulu Mungkin guna burung Siapa <laughs> tak ada burung Tak tahu apa Dia panggil burung dia biar hidup dia kan mm -hmm. Jadi zaman sekarang ni Internet mm -hmm. Teknologi Media sosial tu A part of life mm -hmm. App semua tu lah mm -hmm. Jadi kalau tak ambil pot Tak cakna Tak nak belajar benda baru Dan menjadi consumer sahaja dia akan jadi a part of the game lah. Hmm. -mm. So, zaman hari ni. Sebenarnya this kind of conversation sepatutnya mm. kena ada. Saya mm -mm. tak tahulah dekat Saya banyaklah dapat jemputan daripada institusi-institusi mm -mm. ni semua kan. Mm -mm. Cuma saya bila orang bayar untuk cakap ni saya rasa tak bestlah. Hmm. -mm. Eh, freedom tu tak ada. sebab kita akan cakap benda yang betul. Mm -mm. Tapi mungkin dia orang bergerak Kalau kau dengar kan Sebab kita mm. kena faham mm. Dia orang ada mindset dia orang Seperti mm. mana kita Kita ada mm. pendirian kita Prinsip betul Dia orang betul. ada prinsip mm. Cuba kita meluahkan apa yang kita rasa mm. Kita tak suruh orang lain terima bulat-bulat Ini adalah perbincangan Sama juga dia orang pun Mungkin ada dia punya perbahasan dia mm. Tapi kita punya harapan Tujuan kita cita benda ni Kita nak bagi mm. impak positif kepada manusia. Mm -mm. Apa yang kita boleh dengan platform yang kita ada hari ini? Mm -mm. Apa orang boleh based on pengalaman Azrai, mm. uh, Amirul mm -mm. so Siapa orang lain boleh dapat benefit. Jadi kepada kau yang tengok video ni jangan lupa yang penting sekali mesti mau subscribe. Subscribe sebab apa? Okey saya bagi tahu jujur. Lagi ramai subscribe channel ni, kemungkinan besar lagi banyak view. Lagi banyak view kemungkinan lagi banyak income kita orang dapat. Mm -mm. So, bila kita dapat income, sebab income ni bukan datang daripada duit korang. Mm -hmm. Kan? YouTube yang bayar. Mm -hmm. Jadi, korang tak ada rugi apa pun. Mm -hmm. Jadi, korang kena ajak seramai mungkin ramai-ramai subscribe channel ni. Sebab kita ni channel yang tak ada cerita pasal orang lain secara individu. Mm -hmm. Pasal gosip utamanya benda-benda gosip. Benda -benda gosip. Uh -huh. So, kita lebih kepada berbual benda-benda yang berusaha idea lah. Idea, yes. pemikiran. Mm. Tak jadid perubahan yang kita nak bawa dalam masyarakat mungkin kita ni bukan sesiapa at least adalah orang macam kita sebab macam saya cakap tadi kalau semua orang dengar benda yang sama kemungkinan besar ramai kat luar sana dia ada a different angle of mindset tapi disebabkan tak ada orang berani bersuara dia akan rasa benda-benda yang majoriti tu itulah yang paling betul So itu Just bahaya dia jump. jadi kena ada orang macam kita. Jangan mm. cakap benda-benda different sikit contoh. Mm. Saya punya pendapat macam ni. Kita telah diprogramkan untuk duduk satu tempat selama-lamanya. Mm -mm. Contoh sistem yang ada hari ini beli rumah, tinggal 5 tahun. Mm -mm. Maksudnya duduk situ sampai mampus. Mm -mm. Persoalan dia sekarang ialah kenapa? Hmm. -mm. Kan, itu pertama. Kedua, kita telah diprogramkan supaya ada ada satu saja income. Sedangkan kita boleh ada pelbagai jenis income. Mm -mm. Seterusnya kita Semua orang faham Kita kena ada income Dalam ringgit Malaysia sahaja mm -mm. Kenapa kita tak boleh Ada income dalam USD Rial Ataupun this? Dollar Kuwait. Yes <laughs> kan. Jadi seterusnya Kita telah diprogramkan Banyak benda yang Jangan Tak boleh Jangan Tak boleh Jangan Tak boleh Persoalan dia ialah Sebab boleh dek Kan Jadi Itu kita nak bawa Satu impak, Anjakan Paradigma ke dalam masyarakat yang sebenarnya kita semua lebih handal daripada apa yang kita sangka hmm. cuma kita telah diprogramkan terlalu lama mari kita sama-sama membebaskan minda kita untuk mencapai hidup yang lebih mampan unggul dan jitu di masa depan nyat sampai lunyai thank you very much guys <tuk>